Itu saja jawapan saya setakat ini. Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Silakan Yang Berhormat Kuala Krai. Terima kasih, Datuk Speaker. Soalan tambahan saya ialah apakah sasaran serta objektif yang hendak dicapai menerusi inisiatif serta peruntukan besar kepada syarikat startup menerusi pelan rancangan ekonomi prihatin dan penjana sebelum berani. Terima kasih. Silakan Timbalan Menteri. Ya, terima kasih. Objektif peruntukan dan inisiatif yang dilaksanakan adalah bagi mewujudkan lebih banyak syarikat startup yang berdaya saing, mampan dan mempunyai kelestarian yang tinggi. Ini akan mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan bagi rakyat yang terjejas akibat COVID-19. Dan selain daripada itu, mempunyai objektif bagi memberi sumbangan kepada KDNK negara yang terkesan akibat daripada PKP dan pembangunan negara, pembangunan teknologi tinggi negara. Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri.